Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome to my uh, class for this class uh, D3T1. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam sir. Okay, good. Seorang je So we have 11 uh, 10 here attempt my class. So before that, uh, please uh, Record your attendance by today. <laughs> Please record your attendance. Siapa yang tak ada ni? Semua ada? Did you uh, can listen uh, clearly my voice last? Yes, sir. Okay, yes, S. Yes, Alright, good. Macam Audio Hazirah lagi cantik tadi. Eh? Uh, sebab dia berada mungkin jauh daripada orang lain. Wow, ada masalah yang baru. join screenshot okay okay this is your class activity so we will check uh, one by one uh, my work our uh, homework or assignment i was uh, give you um, not for the last week so i will check by today if we don't have uh, any problem we will proceed it. especially we need to discuss for the uh, quiz three Semua orang ni uh, okey kan ni, harga ni ni? Okay, first three. So, mari kita check dulu. Exercise uh, selection one, dah discuss sebelum. Rasa macam dah kan? Oh, Nur Ain, oh ada seorang biasa saya kalau seorang tak hantar saya tak akan discuss so nur ain nur ain where are you yes sir ni ada satu miss ni tak hantar lagi ni yang bawah ni kan hantar ah hantar hantar okey okay. Okay So As As uh, Memang tak discuss lah Kelas ni Untuk Untuk Exercise Selection 1 Belum lagi ya Anyone? Belum sir Alright We do it right now So For question number 1 Are you ready now? Kelas, kan ada yang tengah berjalan apa semua tu. Ready now? Hello, uh. ready, ready. Okay, uh, with your pen and then uh, your note. Okay. For the exercise uh, selection, one. Question number one: Allowance for part-time lecturer are based on the total lecture hour for the total lecture hour. So this is a keyword: total lecture hour. And then, uh, for the first first twelve hour, uh, that we will be pay for one hundred per hour. So start daripada jam 1 sampai lah jam 12 1 jam RM100 per hour ha, nah, Ingat, kalau dia kerja 5 jam, darat dengan 100 Kalau kerja 10 jam, darat 100 Kalau dia kerja 12 jam, darat 100 But, consequence, uh, consequently Maksudnya dia bersambung-sambung Bekerja Okay. mana dia lebih daripada 12 jam. So, dia start dengan 13 jam dan ke atas. Okay. Dia kena tambah. Ha, uh, selebihnya dia akan tambah. Satu jam dia akan kerja. Uh, satu jam dia akan dibayar RM50 per hour. So, kalau dia kerja uh, total semua ni 14 jam. So, berapa kita kena bayar? So, kalau 14 jam. 12 jam pertama kita akan bayar dia RM100. So, darat lah. Uh, 100 darat 12. So, 2 jam lagi. 2 jam lagi. Itu terlebih dah. So, kita akan bayar 50. So, darab 2. Uh, sini dapat 1,200. Sini dapat... Uh, berapa ni? 100. 100. So, total dia aa, dapat adalah 1300 Faham? Kehendak soalan? Macam tu? Faham eh? Okay. So, mm, saya nak buat video. Kejap. so harapnya you all uh, fasih dan fahamlah apa yang kita nak tu. Okay. Uh, so apa yang kita kena buat? Okey IPO dulu. So lepas kita faham masalah dia, kita check IPO. Yes, our. So kita boleh terima our ni sebagai satu input. And then to calculate actually uh, kita dah macam dah tahu nak calculate apa. Tetapi di sini kita tak tahu dia bekerja uh, sama ada Uh, dalam masa 12 jam ataupun lebih 12 jam. Hmm. Faham tak? Antara kos 1 sampai 12, kita tak tahu. Betul eh? So, bila kita tak tahu, kita kena determine. Mana tu identify. Uh, to decide. So, sepatutnya sini bukan calculate. To determine. Net allowance, betul, based on the total lecturer, awal, Okey, satu lagi saya nak ingatkan. Input ini adalah input mesti sama. Okey, mesti sama dengan apa yang you tulis di sini sebab di sini adalah in input. Should same. Ha, mesti sama. On our lecture. Okey. So to determine uh, maksudnya kita tak tahu dia nak Uh, yang pengiraan pertama Satu uh, hingga dua belas jam Or, um, Yang kedua Satu hingga dua belas Tambah Lebih dua ha, belas Yang tu yang kita tak tahu So yang ni uh, Net allowance Yes betul Macam lah Jawapannya Ada soalan nak tanya Boleh terus tanya Kalau tak tahu Okay. Ada soalan nak tanya? Kelas? Tak ada tu. Faham ke tu? Tapi you all buat salah. Sir. Yes. tak faham, Ustaz. Tak faham macam mana? Allah daripada Allah ni saya dah terangkan tu tadi so kalau kita contoh lah, eh contoh kita buat uh, ini, ini. Ha, ni ni so, saya padam balik Tak faham daripada awal Saya nak kena tahu awal tu dekat mana Yang mana satu Mana yang membuat kanan Ya yeah? Tak dengar Suara tak dengar Sekarang dengar Okey, okey. So macam ni, saya ulang balik. So, ada member yang kita tak sempat dengar. Okey. Allowance for part-time lecturer are based on total lecturer lecturer hour. Okey, dia berdasarkan kepada bilangan uh, kerja dia. Bilangan dia lecture lecture natural mak. ah মানে bilangan masa dia mengajar lah kan so ini adalah input dia lah total lecture hour okey uh, output dia apa output dia Output dia senang a sebab kita dah nampak di sini adalah net allowance so net allowance Okey, itulah dia punya uh, uh, dia punya uh, output. So yang okey uh, dia punya proses yang menjadi masalah kebiasaannya pada pelajar. So proses dia sebenarnya dia kerja okey dia kerja untuk ini sampai 12 jam ni kita akan bayar dia RM seratus sejam. Okey, kalau dia kerja lebih lagi, so kita akan tambah daripada yang 12 tadi, sudah so dia, dia kerja lebih uh, 12 jam, mungkin uh, 14 jam dia kerja. So apa-apalah nilai janji lebih daripada 12. So kita akan bayar dia RM 50 sejam. So total berapa dia akan bayar? Ha, dapat. Total dia dia akan dapat 12 jam 12 jam darab dengan 100 dapatlah 1200. Dan tambah lagi berapa lebih? So total dia sini adalah 14 jam. So 14 jam bagi dua lah. Sini 12 jam pertama, ni 12 jam, ni 14 jam. Ha. So 1200 Okay, yang 2 jam ni daratkan dengan 50. So dia akan jadi 100. So total di sini adalah 1300 untuk dia kerja 14 jam. Ah ha, faham tak? Jelas eh? Boleh? Ah ha, tu. Yang yang pertama, takkan awak bayangkan secara logiklah orang tu dah kerja 14 jam. Takkan awak nak bayar uh, 14 uh, darab uh, 50. Ini dah jadi berapa? Ini tak cukup ni. So, tengok ah kita darab. 600. Ah, ha, tak logik. Okay. Kesianlah dia. Kerja 12 jam. Kalau dia kerja 12 jam, dia dapat 1,200. Kan? Ah. Ha. So, fikir logik. Fikir logik. So, maksudnya, bagi tangga yang pertama tu, Okey, tangga yang pertama, dia macam kira bil elektrik lah ni. Ha, ini tangga kedua. Tangga pertama, awak bekerja ha, 1 sampai 12, dia akan charge RM100 per sejam. So, lebih daripada 12, dia akan charge RM50. So, maksudnya di sini, nak pergi sini, dia kena tambah. Ha, katakan ada lagi. Ha, ni sini sampai, contohlah eh. Sini uh, 13 dan sampai 20. So nak pergi sini dia kena tambah lagi ha, okay. 21 sampai 25 Untuk RM Berapa ikut lah okay. biasa makin lama kerja makin makin mahal Ok 150 Sama juga kes soalan ini Dengan bil elektrik Ok Elektrik bil Okay tempoh uh, penggunaan usage eh, usage usage uh, unit untuk B elektrik untuk untuk uh, dia punya jadual dia ada bagi jadual okey untuk usage Satu uh, 1 sampai 100 blok Okay, dia darat dengan dengan 30 sen. Contohlah eh. Ah you all tengah hantar-hantar ni eh. Ha, -ha tahu takut. Okey, usage antara 101 sampai 200 RM 55%. Okey, 201 sampai 300. Ha ni RM 0.6. So, kalau usage awak punya usage adalah 1000 berapa charge yang akan dikenakan. So charge itu dia akan bahagikan. Okey 100 pertama 30 sen. So dia memang dah 100 pada pada 100 ni tolak a uh, 1000 tu tolak 100. 1000 ni tolak dulu 100. So dapat 900. Ini darab dulu. Ha, uh, darab dulu 30 sen. Tambah pula. Okey dia kena tambah. So sini uh, berapa ni? 30 sen 130 sen 30 ringgit eh uh, berapa eh 100 darab 30, 30 ha 30 ringgit uh. sini berapa ni sini adalah 100 juga ni sebenarnya usage dia ha ini 50 ringgit Ah yang ni berapa ni? 100 juga 160 ringgit. Ah dan selebihnya mungkin kita ada buat 301 dan seterusnya. Okay, RM 70 sen. Ah tengoklah baki berapa ada. Sini 100, sini ah sini dah ada 100. Sini saja ada aa, 100, 200, 300. 300. So kita akan tolak 300. Ada 700. So, di sini ada 700. So, 700. So, darat dengan uh, 3, apa ni? Uh, 70 sen lah. 490. Mahal. Makin lama, makin mahal. Uh, bil elektrik dia. So, ni adalah total dia. Total bil. Tambah. 490 tambah 60 tambah 50 tambah 30. Ha, uh. B dia sebulan adalah RM630. Ha, yang tu. Sama case dengan yang ni. Same case. Ha, macam tu. So, faham eh? Untuk case ni. So, macam mana kita nak tulis? Tu, saya tulis kat bawah ni. Ataupun saya padam dulu. Yang ni. So, saya tulis. Identif... Uh, apa? Determine. determine net allowance net allowance based on what on our so kena guna nama sebenar awak guna total lecture hour ha? kena guna total lecture hour total lecture our to determine net allowance based on total lecture hour. Okey dah siap. So dia punya apa adalah net allowance. Okey. Itu jawapan dia. So kita tengok pada soalan yang kedua. Iaitu uh, write a pseudo code algorithm that we accept two number. Two number. And find the sum and difference. Two number. So kalau di sini saya boleh buatkan di sini. Ha, ni nasib baik dah ada. Sekejap eh. Okay, sorry guys. Bateri kehabisan power. Dengar? Boleh dengar? Tak. Okay. So, kita discuss untuk yang ni. Saya potong sekejap. Saya padam sekejap. Okay. Macam mana caranya? Dia uh, two number. Input dia senang je. Two number. Okay. Two number. Okay, enter. Eh. So, katakan untuk input ni, uh, number 1. Okay, and then number 2. So, dia punya output adalah, ah uh, ini, yang ini yang uh, student confused. Dia kalau tengok pada soalan tu, dia kata, write sudoku algorithm that we accept two number. Okay, settle two numbers. And then, find dia sum and different So, find dulu Sum dengan difference So, terpulanglah pada you all nak buat macam mana So, sama ada uh, Ini, saya buat kiraan ni eh. Mungkin uh, dia boleh buat kira macam ni uh, Sum hmm, Sum Tulis kat bawah ni ya. Sum Equal number one Dia kalau untuk sum Dia tak ada masalah untuk Uh, kita letak depan ataupun belakang. Okay, different. Difference, difference uh, mungkin awak boleh letak depan atau belakang tapi saya guna uh, benda yang sama je. Number 1 minus number 2. Hmm. Okay. So yang ni kita akan dapat, okay dalam proses dan nanti uh, yang ni yang kita akan dapat. So isunya adalah sub, sebenarnya isunya adalah siapa yang ni kalau tengok balik output dia. So kita dah kira dia punya sum dan juga uh, difference. Tetapi nampak ni if the sum is more than the uh, difference, display sum, display sum. Otherwise display Uh, difference, maksudnya kalau sum tu lebih daripada difference, so kena display sum. So ni dia punya syarat. Eh, ni dia punya syarat dia. Sum greater than difference. So yang ni akan display sum. Otherwise, maksudnya else. Uh, difference yang lebih besar daripada sum So dia akan display Difference Okay So di sini output kita dah tahulah Ta Output dia Apa? Display Display apa? Difference uh, Sum ataupun different kan? Sum Or Difference. Ah. So, dia punya proses. So, proses dia, uh, uh, di teman, display, some or different, based on number 1 and number 2 Ah ha, gitulah dia punya cerita So bagaimana kita memahami perkara ini Yang habis yang dia buat uh, operation tu macam mana yang ni operation ni So operation tu dia buat dulu dah dapat dia punya nilai untuk sum dan juga difference. Hmm. Okey, saya nak a uh, ada juga pelajar dia buat macam ni. Double quotation sum. Oh, double quotation difference. Ini salah eh. Salah. Sebab apa? Sebab uh, value. Okey. Sum ini adalah value. Okay, dia ada bawa value, carry sum value. This one dia no value. Only text. only text. So kita akan tulis start ah stop macam biasa. So dia akan kita read read apa? Number 1 comma number 2. 2. Yes, correct. So kita akan laksanakan dia punya ni dulu. Okay, sum equal number 1 plus number 2 and then difference equal number 1 minus number 2 okey and then uh, dia punya rapat sangat kita adjust button. Yeah. Okay. So barulah kita buat di sini if ah baru kita buat di sini if okay sum greater than difference baru kita akan display sum kita akan display sum sendiri sebab sum itu bukanlah uh, perkataan sum akan keluar tetapi yang akan keluar adalah nombor je sebabkan kita dah buatkan nombor tadi number 1 plus number 2 so ada satu nilai yang dipegang oleh sum itu yang kita panggil sebagai variable variable ni dia boleh membawa nilai so else else ni tak perlu letakkan sebarang uh, condition sebab dia akan invert kepada sum yang di atas so yang ni just display difference and if stop ah ha. so cerita dia kalau you all uh, tulis macam ni so output dia sini output eh So dia akan keluar uh, perkataan sum itu sendiri. Ni monitor katakan. So dia akan keluar sum. Okey. Kalau you guna uh, double quotation. So sebenarnya kita tak tak boleh guna double quotation. Kita kena guna uh, sum itu sendiri. So, bila you guna sum itu sendiri, dia akan uh, keluar nilai. Contoh, kalau kita ambil tadi, kita ambil uh, nilai uh, berapa? Eh? Hmm. Okay, kuning, orange. Contohlah, lima. Eh, lima. Contoh 5 Tambah 2 Jadi 7 7 lah sini Dekat sum tu nilai dia 7 So number 1 minus number 2 Jadi Number 5 uh, number five minus number 2 Jadi 3 Okay nampak situ 3 So yang mana true? Sum lebih besar daripada difference ataupun mana? Kelas. Dan apa jawapan yang akan keluar di sini? Kelas nampak tak ni? Alamak, kelas dan loss eh. Hello? Yes, yeah, sir. yes, yes. Ya, saya tanya soalan. Uh which one is Will be displayed If our input is a 5 For number 1 And number 2 is 2 What is input uh, What is a, uh, output What is a will be output Dia akan keluar apa Dia akan keluar apa jawapan dia Sum Kalau sum salah Sum lebih besar daripada difference Ya, yeah, ya, yeah. dia akan true yang ni. So, bila dia true, sum ni adalah nilai dia berapa? 7. 7. So, dia akan keluar dari sini 7. Macam tu. Faham tak? Ha, macam tu cerita dia. So, kalau uh, ni adalah monitor kita. Ibarat kata ni Monitor. So di situ dia akan keluar nilai 7. Nah ha, monitor monitor. So kalau dia di sini uh, sebaliknya macam tu lah. So saya nak tunjuk. So dia tak akan keluar perkataan sum. So kalau kalau yang uh, dekat uh, dekat output tu kita buatkan dia uh, display sum or difference. Betul lah. Sebab kita bukan nak mention keluarkan double quotation perkataan itu tetapi nilainya akan keluar. Okey, saya harap you all faham ah? Boleh ni? Boleh kita proceed? Bateri saya ni pula tak masuk ni. Ha. Saya dah charge Boleh ni. Boleh pun. Okey, faham Eh? Ah? So, kita proceed pada yang seterusnya. Soalan seterusnya yang ni. Each of the end of semester, the Kurnia College student will sit their final semester. Okay, final semester. So, they based on CGPA. The grading result state as following. So, apakah uh, dia punya status output yang akan dia keluar? Okay, status output. So, kalau kita tengok sini. Oh, yang ni saya tak tulis. Ah, saya dah tulis kan. Nah, yang ni yang ni dia nak kut kan. kut macam tu lah. Saya rasa you all boleh buat. Ha ah, ni ha, kut saya dah buat. Alamak lupa. kut lah. saya dah buat tu. So macam tu je lah Dia punya ni ha. Ini adalah kut dia. Okey, kita pergi yang seterusnya CGPA. Ini ha, ni ha, panjang lebar berceritanya. Okey, saya padam dulu semuanya. Saya padam dulu. Saya dah dah uh, discuss dengan kelas yang satu lagi dan kita boleh discuss lagi sekali supaya kita lebih faham. Okey. Tengok eh. So kita kena buat IPO dia dulu. I P O. Input dia adalah CGPA. a eh, betul eh? C-G-P-A. dan output dia adalah status. Dia tak keluar yang ni. Dia tak keluar. Dia keluar status sahaja. Ah, status. So proses dia determine uh, determine status based on based on what CGPA yes CGPA okay so saya nak alihkan dia letak ke atas lah Hmm, sebab cerita dia panjang Okey mula-mula uh, Yang ni dia nak buatkan flow chart, eh? flow chart Flow chart kan? Betul kan? Flow chart hmm. Okey 3% tak tahulah Bateri dia boleh charge ke tak ni Kita tunggu kalau saya mati tiba-tiba tu Ada lagi lah kat sini <laughs> Okey uh, Nampak tak dia punya dia punya ni lama ai ah ni ha dia punya grading dia so kita akan start dengan satu dulu start kemudian uh, masukkan dia punya input jangan lupa eh saya selalu tegur pelajar Uh, kotak parallelogram ni simbol parallelogram ni dia ada dua fungsi. So you all nak kena pastikan supaya kita boleh kenal sama ada dia input ataupun output. So di sini mula-mula sekali kita ambil greater than. So petak dia CGPA is greater than or oh, equal 3.74. Kenapa kita tak start dengan 4 point? Sebab 4 point tu dah dah cover ke atas lah. So 3.74 and above. So kita kira lansam sampai 4 point lah. Sampai ke 5 point pun. Tapi tak ada. Eh? So kalau dia true. Kalau dia true, dia akan true di sini. So, dia akan display. So, display. Jangan lupa tulis display. Ha, yang ni kena ada double quotation. Sebab dia keluar huruf. Dan dia tak bawa nilai. Dia tak bawa sebarang nilai. Ha, kalau dia true. Tapi kalau dia false, false maksudnya nilai cgpa yang dimasukkan itu lebih kecil contohlah kita masukkan 3.5 3.5 is greater than or equal 3.74 true or false class false so bila false dia akan turun ke bawah kita akan buka satu lagi dia punya ni ah diamond ni Okay. CGPA is greater than or equal apa 3.5 Zero So kalau untuk case ini betul lah kan ya? so kalau dia true dia akan ah ha, lupa ni ha displaykan satu status result display so good Ha, itu cara kita buat. Dan uh, kalau the false false ah contohnya kita buat 2.0. Okey, 2.0 ni uh, Contoh contohlah kita bagi 2.0 is greater than or equal 3.74 false kan? So false. False kita akan masukkan Uh, yang excellent dah. Good dah. Pass apalah. Ha, pass. So pass. Oh tak boleh lah. Nak kena alih yang ni. Yang ni alih ke. Tepi. Dia tak boleh nak kecik kan. Alamak ada dua. Tak apalah saya padam dulu lah semua tu. Saya nak alihkan yang ni dulu. Yang ni penting. Okey. So, dia punya ni uh, untuk pass ha? CGPA greater than or equal 2 point kan? Two point zero zero. Ah, 2.00 So kalau dia true True maksudnya Dia dalam lingkungan ini So dia akan jadi Display Pass Okay So otherwise Dia akan Fail So, kenapa kita tak letak lagi satu dia punya, uh, orang kata uh, diamond shape. Yang bawah ni. No diamond shape. Simbol. Sebab apa? Sebab dia adalah invert kepada semua yang di atas. Invert kepada semua yang di atas. So Kita akan ambil di sini Hanya keluarkan display Display what? Fail Dan end Stop Kecil je So yang ni semua ni you all akan linkkan dia sampai ke bawah ha tu ah ha, ini boleh angkat lagi ni angkat baliklah ya hmm, So dia akan pergi sini Ini pun pergi sini Ah, ha, Complete So sini read C, G, P, A Start Okay, complete saya punya uh, Diagram uh, Saya punya flowchart Awak punya macam mana eh? Saya tak tengok lagi Awak punya ni <laughs> Aduh hai Awak punya macam mana so, saya nak betulkan balik hmm. Okey, dah siap. So, saya tulis balik untuk ni input dia adalah CGPA proses dia determine status okay uh, base status grade lah tu base on CGPA output dia uh, status hmm. status uh, status lah uh, macam tu so kalau you buat ni dekat sini okey okay, baik kita buat testing dulu okey katakan pelajar tu dapat 3. Uh, 3.8 so kita test pertama yang pertama ni It is a greater than uh, or equal 3.74. True or false? True kan? So dia akan display. Excellent. Dan adakah dia akan pergi pada false? Tak adalah. Sebab once dia dah pergi sini, dia akan terus display di sini. Dan dia akan terus pergi stop. Hmm. Adonis, ada ada. Ada kocok-kocok sikit. Ha. <tell> ah, tapi okey okey lah. Okay, kita buat testing uh, dah settle. So dia tak akan turun ke bawah. Hello, uh, buka pagar tu, buka pintu tu. Orang atas makan ni. Orang atas makan ni. Okay. Selalu uh, ada orang atas makan ni lah. Poci uh, apis. Okay, bye. Okay, uh, so kita buat testing macam tu. So katakan kita buat 3.5, 3.5 kena tulis ke display tu tu? Yes, kena tulis. Kena tulis. Kan banyak kali dah saya ajar, saya dah bagi tahu. Dek, kenapa perlu tulis? Sebab ha, ni hal teh ni. Saya dah banyak kali beritahu. Dia punya shape itu, shape ini ada dua fungsi. Satu input satu lagi output. So nak kita declare kan dia sebagai apa? Takut di sini kita uh, salah bagi fungsi dia. So kalau input awak kena guna read, get, enter semua tu, semua tu you kena guna. Kalau output, ah ha, you kena display, read, input, enter, read, get semua tu you kena tulis. Dia ada dua fungsi. So that's why you kena tulis. Dia fungsi apa kat situ? Sekitar kita orang last bio. Oh, dah habis lah. Okay, so sampai situ saja. Sampai situ saja dulu. Cukuplah, Alhamdulillah lah. You all boleh screenshot yang ni. Screenshot yang ni. Supaya boleh uh, kata... Hmm. Um, uh, Attendance day C ya. Attendance. Hello. Dah sir. Okay, right. So, I harapnya you all boleh uh, salin lah yang tu. Tak apa, nanti kita belajar lagi. Kita akan sambung lagi. Kita akan sambung lagi uh, pada masa lepas ni. Banyak lagi masa. So, that's all for today. So, uh, hopefully you can understand how to write, how to draw the flowchart of the, this one we call uh, multiple uh, selection. Multiple selection. Dia ada banyak pilihan di bawah. So, kalau nested, nested ni ada if. Dalam if tu ada if. Okay, okay so kalau yang ni, if lah ni. If, else, If, else, yang ah, ini, else if. Dan ini ada else. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Saya ucapkan terima kasih. Nanti kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Thank you, Okey. Alright. Alright. Thank you. Thank you, sir. Yeah. Thank you, sir.